plot kotak. Plot kotak, tapi kita berdasarkan data terkumpul. So data terkumpul mungkin dalam bentuk histogram, polygon kegelapan atau dalam bentuk OGIF. Oke, so yang ini ialah contoh dalam bentuk OGIF. Daripada OGIF ini, bagaimana kita menentukan plot kotak itu. Oke, jadi kalau diberikan OGIF, dia mahu bina satu plot kotak berdasarkan OGIF tersebut. Seterusnya, nyatakan bentuk taburan data tersebut. Ada dua perkara yang perlu dilaksanakan. Oke, dua perkara perlu dilaksanakan. Oke, OGIF di sebelah menunjukkan jisim berat badan, bukan berat badan, jisim dalam gram bagi 90 biji belimbing yang dicatatkan. Belimbing is a star fruit. Okay. So kita timbang setiap biji belimbing dan kita catatkan berat dia dan kita perhatikan dia. Apabila kita plotkan mengikut OGIF, ini bentuk OGIF yang dibentuk. Okay. Apa maksud OGIF ini? Contohnya kalau kita ambil 90 ini, itu maksudnya apa? 90 adalah jumlah bilangan belimbing yang ditimbang dalam soalan ini, dalam case ini, atau dalam kajian ini. Mungkin kita anggap dia sebagai satu kajian lah. Oke, jadi kita sudah diberikan OGIF. Untuk melukiskan plot kotak ini, kita ada perlukan tiga perkara. Coba anak saya mau masuk kelas. Ini mau slide. Oke, maaf ya. Oke, kita teruskan. Oke, untuk melukiskan plot kotak ini, kita sebenarnya perlu tiga perkara. Coba. Tiga perkara, yaitu kita perlu tahu Q1, Q2, Q3. Q1, Q2, Q3. So, apa itu Q1? Oke, kuartil pertama, kuartil kedua, dan kuartil ketiga. So, sebab dalam plot titik dia, kita mula ini nilai minimum. Ini nilai maksimum. Maksudnya dua hujung itu, satu minimum, satu maksimum. So, yang ini, titik ini mewakili kuartil pertama. Atau kita label sebagai Q1. So, garis ini menunjukkan kedudukan median. Median atau sebenarnya adalah Q2, kuartil kedua. Yang ini, titik ini mewakili kuartil ketiga. So, maksudnya kita perlukan maklumat ini untuk melukiskan plot kotak kita. Jadi sebelum kita boleh dapatkan maklumat ini, kita perlu tentukan nilai maksimum, nilai minimum, nilai maksimum. Sudah, oke, senang saja, itu ambil dari sini, tengok. Macam mana kita tahu nilai minimum itu? Yaitu OGIF itu bermula dari mana? Di sini minimum dia, oke? Di sini minimum dia 80, maksimum yaitu pada penghujung graf OGIF tersebut, itu ialah maksimum. Dan seterusnya, kita mau tentukan kedudukan kuartil yang pertama, kita gunakan rumus yang kita belajar pada hari Senin lepas, 1/4 darab dengan jumlah kegerapan.
So 90 ialah jumlah kegerapan, yaitu di sini. So 90 ini ialah N atau jumlah kegerapan. Okey, 90 ini. Sebab rumus untuk kuartil pertama ialah kedudukan ialah 1/4 darab dengan N. So N disebabkan N untuk soalan ini adalah 90, itulah sebab dia akan didarabkan dengan 90 di sini, dan 22,5 itu bukan kuartil pertama, itu cuma kedudukan kegerapan dia. So maksudnya kita akan mulakan pada bahagian kegerapan longsokan. Kita cari 20,5. So ini adalah 20,5 dan kita lukiskan satu garis berputus-putus, okey, sehingga bertemu dengan graf, sekejap ya, kita nampak saya punya mouse, okey, sehingga bertemu dengan graf dan kita turun ke paksi mengufuk untuk menentukan nilai dia. Nilai dia di sini. So apabila kita datang ke sini, so kita dapati ini kedudukan di sini merupakan nilai 116. So macam mana kita tahu ini 116? Okey, sebab dari sini 110, 120, berapa petak beza? 5 petak. 10 petak, 5 petak tapi nilai dia beza 10. Satu petak ialah bernilai 2. So ini 110, 112, 114, 116. Itulah sebab dia. Okey. Jadi dengan cara yang sama kita buat untuk kuartil pertama, kuartil kedua, atau kita sebenarnya kuartil kedua ialah median, dan kuartil ketiga. Okey, semua nilai ini kita tentukan. Okey, ini nilai-nilai kuartil dia. So kita ambil nilai ini 116, 123, 128. Okey. Q1, Q2, Q3, dan kita plotkan paksi mengufuk tadi. So kita ambil paksi mengufuk dalam OGIF. Tengok OGIF. Paksi mengufuk dari 80 sampai 150. Kita ambil paksi mengufuk dia dan kita lukiskan ini di atas dia. Ikut nilai minimum. Lepas itu kita tandakan nilai kuartil pertama 116. Kuartil kedua median 123. Tengok sini 123, 120, 130, 121, 22, 23. Di sini dia. So untuk kuartil kedua kita lukiskan garis, bukan lukiskan titik. So untuk kuartil ketiga, tadi kuartil ketiga 128. Okay, 128. So kita ambil sama juga 120 di sini, 125 di sini, tambah 3 petak yang kecil, ya jadi 128. Dan hujung sekali kita ambil nilai yang paling hujung, nilai maksimum 150. Okey, so ini contoh. Okey, jadi kita sekarang akan tengok satu soalan, yaitu soalan ini. Okey. OGIF latihan 7.2B. Okey, kita akan tengok soalan ini dan kita akan cuba plotkan kotak tersebut, plot kotak. Okey, kita akan plot kotak. Jadi cukup tunjuk. Okey, ini soalan dia.
Oke, soalan dia. Ogif di sebelah menunjukkan bilangan unit tenaga yang digunakan oleh 80 isi rumah dalam satu bulan tertentu. So, 80 ini mungkin tak nampak sangat kan? Besar sikit. Oke, 80 ini nanti adalah nilai N kita. Oke. Jadi kalau ikut rumus Q1 ialah 1/4, ini kedudukan. Kedudukan Q1 1/4 darab dengan N. Oke, so ini kedudukan untuk Q1. Oke. Jadi kita akan cari kedudukannya dulu. Oke, kita cari kedudukan. Oke, kedudukan Q1 1/4 darab dengan 80. Oke. Sebab N 80, so 1/4 darab dengan 80. Oke, jadi ini kedudukan ialah 20. Oke, kejap tunjuk kalkulator dulu. Oke, ini kalkulator di sini. Oke, tunjuk dulu lah. 1/4 20. Sebenarnya kalau sudah biasa, tak perlu juga tunjuk kalkulator macam ni lah, kan? Oke, memalukan kan? So, 20 ini bukan jawapan untuk Q1 lah. So, Q1 ialah nanti kita cari dari Ogif ini. Oke, kita bias ini dulu. So, kedudukan Q2. Oke. Kedudukan Q2 ialah kalau tengok sini. 1/2 darab dengan N. Oke. So, 40. Itu bukan jawapan lah. So, Q2 nanti kita tentukan dari Ogif ini. Oke. So, kedudukan Q3. Oke, Q3 rumus ialah 3/4 darab dengan 80. Ini 60. So, Q3. Oke, nanti kita tentukan dari Ogif. Oke, sekarang satu lagi nilai minimum. Oke, nilai minimum kita boleh tentukan terus dari sini. Terus ambil nilai yang paling first, yaitu apabila kralis Ogif menyentuh saya lupa buka kamera. Oke, menyentuh paksi mengufuk ini, yaitu paksi tenaga ini. So, ialah 50. So, nilai maksimum ialah nilai yang paling hujung. Oke, turun ke bawah. 450. Oke. Jadi sekarang kita mau tentukan Q1, Q2, Q3 berdasarkan Ogif ini. So, kalau ini terlalu kecil kan, kita buat besar sikit. Macam ni. Oke. Oke, sekarang dari sini kita dapat Q1, kedudukan dia 20. Oke, 20. So, kita akan pergi 20. Oke, pergi ke 20. Oke, 20 di sini kan. Oke, tengok kekerapan. 0, 10, 20. So, 20 di sini. So, lukiskan garis berputus-putus.
dari 20. Oke, di sini Tikus sengaja menggunakan pen merah untuk menunjukkan garis tersebut, tapi sebenarnya dalam ujian pakai pensel. So 20 dan kita pusing ke bawah apabila garis putus-putus tersebut menyentuh atau bertindih dengan garisan ogive tadi. So jadi kita mendapati dia berhujung di sini. So dia sampai ke sini. So apa yang mau ditentukan di sini adalah apakah nilai yang ini. So sekarang kita kena membaca skala dulu. Dari 150 sampai 200, berapa petak dia? Kalau tak nampak, dibesarkan sedikit. Oke, dan kita perhatikan. Oke, kita perhatikan 5 petak kan? Oke, 5 petak 150 sampai 200. So, berapa beza dia? Oke, kita tengok kalkulator. Oke, 200 tak nampak, kita bagi 10 petak. kejap. Tunjuk ini dulu. Oke, orang tak nampak tekan kalkulator bang. Oke, kita mau tahu berapa nilai satu petak. Oke, kita ambil ujung dia 200, yaitu next value 200. Torak yang before 150. Oke, yaitu beza antara ini ialah 50. Jadi berapa petak di sini? Bagi tahu Tiku, berapa petak? 10. Atau mana-mana siapa saja. Berapa petak sini? 10 cikgu. Ya, 10 kan? 5. 5. 5 kah? Tengok betul-betul. Dari sini 150 sampai 200. Mungkin terlalu kecil kok, besar sikit lagi. Perhatikan ini, 150 200. Berapa petak? 5 kan? So maksudnya nilai 50 ini perlu dibahagi dengan berapa petak di sini. Ini cara dia. So 50 ini ialah beza antara 150 hingga 200 dibahagi dengan 5 petak. So kena bahagi yaitu jawapan tadi, answer tadi bahagi dengan 5. So satu petak ialah bernilai 10. Kalau macam ni, apakah nilai di sini? Bagi tahu Diku. 170. 170. Very good, bagus. Tak susah kan? So macam mana tahu 170? Kita tengok sini. Sebab satu petak bernilai 10, so sini 150 tambah 2 petak. Maksudnya tambah 20 lah. So 170. Oke, 170. So saya tuliskan sini 170. Oke, maksudnya Q1 kita tadi ialah 170. Tuliskan. Ini baru Q1 kita. Ini bukan, ini kedudukan je. Oke, kita tutup kalkulator dulu. Oke, seterusnya. Oke, Q2 kita dia cakap pada kedudukan 40. So ini kita tengok pada paksi kekerapan di sini. Kekerapan angkokan sini. Cari 40. Cari 40. Lepas kita menjumpai paksi 40, kita melukiskan satu garis berputus-putus secara mengufuk. Oke. Sehingga bertemu dengan ogive tersebut. Oke. So lukis ke sini dan pusing pada tempat ogive bertemu dengan ogive. Bukan pusing di tempat-tempat yang parang ni. Pusing ke bawah. Nanti kita akan perhatikan dia berada pada tengah-tengah tuh nanti. Ini satu mencabar sedikit. Oke. Dan kita mendapati sekarang dia
ke sini. Okey, ke sini. So, yang macam mana kita mau tentukan nilai ini? Okey. Beritahu cikgu, apakah nilai di sini? Okey. Christopher, Simeon, Ya cikgu. okey, berapakah nilai di sini? Yang ini. Tadi ialah satu petak ialah 10 kan? Ini nilai berapa sepatutnya? 200. 200. 220. 270 tak, belum sampai. Sebab sini 22. 22 202. 22 berapa? 220. 220. Kalau 220 dia di sini. Tapi dia bukan. 230. 230 di sini. 2205. 23. 225. 225. 225. Betul. 225. So, macam mana kita tahu dia 225? Okey, satu lagi cara ialah kamu tengok. Yang ini adalah tengah-tengah antara 200 hingga 250. Maksudnya dia di tengah-tengah. So, kalau dia di tengah-tengah, maksudnya antara 200 dengan 250, tengah-tengah ialah 225 lah. Itu maksud dia. Tidak susah. So, yang ini ialah untuk yang Q2 atau median. So, kita tuliskan sini. Okey, 225. Dan Q3 dia berada pada kedudukan 60. So, sekarang kita pergi ke 60 untuk menentukan dia. So, 60. Okey, ini 60 kita. So, kita akan lukiskan garis berputus-putus secara mengufuk. A horizontal dotted line. Okay, make sure you draw it using a ruler, and this is a dotted line. Okay, when reach the graph, then we point going down. Okay, when touch the ogive, we turn down. Pusing bawah dan garis putus-putus ini dilukis dengan menggunakan pensel ya. Disebabkan kelas online ini juga mau tunjuk, terpaksa kita gunakan warna yang lebih terang. Oke, setelah kita melukis dari sini turun ke paksi mengufuk yaitu tenaga elektrik, kita mendapati dia berada di sini. So, apakah nilai yang ditunjukkan di sini? Oke. Aiman, are you here? Yes. Aiman, bagi tahu cikgu, apakah nilai di sini? 280. Ya, very good. 280. Okey, jadi kita tuliskan Q3 280. Okey, seterusnya kita perlu melukiskan plot kotak itu. So, plot kotak itu perlu dilukis di atas kertas graf nih, bukan sebarang. So, dia perlu dilukis di atas kertas graf. So, kita tak perlu tengok objek lagi, kita tengok yang nilai-nilai di sini. Coba. Terlalu besar. Okey. Okey. Okey, sekarang kita akan melukiskan satu garis. Okey, plot kotak pun perlu dilukiskan dengan pensel. Okey. So, kita menggunakan skala yang sesuai lah. Yang senang dibaca, iaitu kita pakai skala dia sampai 450 kan. Jadi kita mula di sini. Panjang sikit. Sepuluh petak kita pakai 100 lah. Contohnya ini kita mula dengan minimum. Okey. 50. Okey.
100, 150, Oke, so skala ini kita pilih sendiri, oke, tapi jangan terlalu kecil, oke. Lepas itu kita mau tandakan, oke, tengok contoh tadi dalam buku teks, dia bentuk sebegini, oke. So, yang ini kita tuliskan, dia tadi apakah cerita di sini ialah tuliskan inilah tenaga elektrik dalam bentuk unit. Ini kita tuliskan label, faksi dia. Dan kita akan tandakan minimum satu titik di sini. Oke, minimum 50, maksimum 450. Oke, dan seterusnya kita mau tandakan 170. Oke, ini Q1. 170 di mana? Oke, ini 100, ini 150, ini 200. Oke, sepatutnya di antara sini. Tapi macam mana kita mau tahu? Ini skala cukup pakai lain sudah. Oke, kita cek skala sudah. Oke, kita tengok 150 dengan 200. So 200 tolak 150. So 10 petak ialah 50. Sebab di sini 150 sampai 200 di sini cikgu gunakan 10 petak kecil. 10 petak yang kecil. Oke, kita besarkan sedikit untuk tengok. Tengok. 10 petak yang kecil. Oke, jadi maksudnya yang ini nilai di sini, nilai 50 ini perlu dibahagi kepada 10. So, satu petak mewakili 5. Oke, so kita mau tandakan 170. 170. So, di mana dia? Maksudnya setiap petak adalah 5. PU pakai cara budak skor rendah, yaitu kita pakai cara sebut-sebut pun boleh. 150, 55, 60, 65, 70, 75. Sini 75. So, sini 70. 150, 155, 160, 165, 170 di sini. So 170 di sini. Oke. Di sini. Oke, jadi kita bukan tanda di sini, kita tanda ikut tadi di sini. Oke, sebab kita tadi minimum di sini, pakai garis sini. So 170 di sini. Oke. Jadi tandakan. Oke, 170 di sini. Oke, kita kecil sedikit. Oke, kita tanda 170. Kita tanda 225 itu pakai alis nanti dulu. Oke, kita pergi Q3 dulu. Q3 280. Tutup kalkulator kacau. 250 di sini, 300 di sini. Satu petak ialah 5. Satu petak 5. So 280. 250. Dua petak kan 10 kan. 260. 270. 280 di sini. So sini 280. So pergi ke atas 280 di sini. So di sini ialah 280. Oke, so ini Q3, Q2, ini minimum, ini maksimum. Oke, sekarang kita lukiskan dulu. Nanti baru kita letak median dia atau Q2 dia. Oke, ini sambung dulu. Ujung sambung dulu.
Oke, dan kita lukis. Oke, so kita lukis. Dan di sini kita mau letakkan Q2 dia. 225. So 225. So 200 2 0 5 2 1 0 2 1 5 2 2 0 2 2 5 di sini. So di sini dia 225. Yang ini kita lukiskan garis, bukan titik ah. Okay, so ini jawapan kita. Okay, so ini garis untuk Q2, Q1, Q3, kuartil 1, kuartil 2 median, kuartil ketiga, nilai minimum, nilai maksimum. So kita telah melukiskan plot kotak. Ini plot kotak kita. So kita sudah melukiskan plot kotak dan seterusnya nyatakan bentuk taburan bagi tata tersebut. So, adakah dia ada 3 jenis taburan tadi yang cikgu tunjuk, yaitu adakah dia simetri. Simetri maksudnya dua ujung dia sama panjang. Taburan pentong ke kiri, maksudnya sebelah sini besar. Ekor sebelah sini besar, itu maksudnya pentong ke kiri. Dan taburan pentong ke kanan, sebelah sini yang besar, panjang ekor sebelah sini. So, cikgu mau tanya, yang betul-betul ini simetri, sama panjang, dua ujung, ekor dia. Yang ini pentong ke kiri, yang depan punya panjang, belakang pendek. Pentong ke kanan, belakang panjang, depan pendek. So, sekarang cikgu mau tanya, yang plot kotak yang kita lukiskan tadi ini, dia bentuk apa? Bentuk taburan, simetri, pentong ke kiri atau pentong ke kanan? Bagi tahu cikgu, okey, cikgu pilih orang. Dayang Naswa? Pencong ke kanan. Pentong ke kanan, thank you very much. Very good, yes. Pentong ke kanan sebab sebelah sini dia lebih panjang. Tak percaya, you boleh ukur dengan berbaris lah. Tapi bagi saya taklah perlu ukur lah, boleh nampak kan. Okay, boleh nampak sebelah yang ini lebih panjang. So, pentong ke kanan. Okay, tak percaya kita ukur betul-betul lah. Ukur agak-agak. Okay, yang ini dia menunjukkan ekor sebelah sini mungkin 6.2 cm. Sebelah sini dia cuma 4.7. So maksudnya sebelah sini dia lebih panjang. So pentong ke so ini A, B, taburan, pentong ke kanan. Okay, thank you very much. Very good. So yang menjawab Tiko itu maksudnya dia ada benar-benar tengah. Very good. Very impressive with your answer. Okay. So satu lagi, latihan yang lepas cuma 4 orang sahaja yang hantar, yaitu latihan hari Isnin yang lepas. Tiko cuma minta buat satu soalan saja pun. 4 orang sahaja, Tiko mau compliment sikit dengan orang ni. Dayang ada hantar, Dayang Naswa. Bagus, Dayangku, Afrika, Danira dengan Christopher Simeon. So, dunia ini sekarang perempuan sudah menang. Laki seorang saja wakil. Lain semua perempuan. Okay, 4 orang ini, Tania, teruskan usaha. Sangat bagus. Okay, sebab kalau kamu hantar memang ada record ni. Ini terus record PBD terus. Ini SPM punya.
pendek sikit lah ini. Cuma sebahagian graf saja, tak perlu satu keping. Maksudnya satu